الشيطان الرجيم أحييكم بتحية الإسلام وهي تحية مباركة من عند الله عز وجل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وقال تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل ومن يأبى يا رسول الله قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Penimam Pengurusi AJK, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah, kita sama-sama baca surah Al-Kahfi 1 sampai 10. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا صدق الله العظيم. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan kita macam-macam nikmat rezeki. Nikmat yang besar adalah nikmat iman, nikmat Islam, yang perlu kita setiap hari kita minta pada Allah supaya kita sentiasa dalam keimanan, sentiasa dalam banyak maulah perkara yang disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita fastabiqul khairat. Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan perkataan al-musabaqah. Sesama kita orang tu Allah Subhanahu Wa Taala ada fastabiqul khairat. Musabaqah lah, maksudnya kita orang compete each other. Naklah kita challenge antara satu sama lain. Amalan kita dari segi yang pun amountnya, jumlahnya. Lepasnya dari segi nau'iyahnya, kualitinya. Dan juga dari segi sincerenya, keikhlasannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah yang mana yang Allah SWT mau kita lagi dan lagi. Masuklah kita belajar tu. Kita belajar tafsir, kita belajar ayat Al-Quran yang mana mendatangkan majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuhu illa haffathumul malaikah. Tidaklah berkumpul manusia tu di masjid-masjid Allah Subhanahu Wa Taala yatluna kitaballah. Kita baca ayat Quran. Kemudian kita tadarasun, kita belajar antara satu sama lain. Illa melainkan turun malaikat sama dengan kita, sakinah, ketenangan, dan juga mudah-mudahan kita termasuk dapat maghfirah, pengampunan daripada Allah. Kita nyambung ayat 44.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. A dalam bahasa Arab bermaksud hal. Adakah kita orang, kamu menyeru manusia kepada kepada kebaikan, amal soleh, tapi kamu lupa diri kamu sendiri, dan sedangkan kamu membaca kitab Allah? Tidakkah kamu berfikir? Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu ayat tu daripada Qatadah rahmatullah alaih. Dulu Bani Israel yang memerintah manusia agar taat kepada Allah, bertakwa kepada Allah, serta molah amal kebajikan, tapi mereka sendiri bertentangan dengan perkara itu. Jadi Allah SWT tu adalah apa? Dalam nyempun term yang digunakan adalah al-itab. Al-itab tu maksudnya apa? Celaan, hinaan, kecaman. Kelakar si serupa bikin. Jadi itulah yang berlaku kepada Bani Israel. Allah SWT nyebut Bani Israel, maksudnya ahli kitabnya, termasuknya pun orang-orang di Bani Israel tu. Jadi mereka tu semua termasuk yang dilanat oleh Allah SWT. Malah kata Ibnu Juraij, atamuruna an-nas bil bir, iaitu ahli kitab dan orang munafik mengajak orang berpuasa dan solat, namun mereka sendiri tidak melakukan perkara tersebut, maka Allah mencela mereka. Jadi Ibnu Juraijnya expandkan lagi maksud ayat tu, bukan saja ahli kitab tapi orang munafik. Jadi orang munafik kita nanggap dalam surah Al-Munafiqun. Wa Allah SWT sebut wa yaqulu tasma' liqaulihim ka'annahum khushubun musannadah yahsabuna kulla sayhatin 'alaihim humul adu fahdharhum qatalahumullahu anna yufakun. Permulaan ayat, wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum. Bila kita orang nangga tu, Allah SWT describekan, Allah SWT beritahu macam ni gambaran orang munafik zaman Nabi. Wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum. Bila kita orang nangga, kita orang akan takjub dengan nyempun jasad mereka. Boleh jadi si Datuk main gym kah? Badannya kacak. Maknanya Allah SWT menyebut orang munafik zaman Nabi nyempun fizikalnya kacak. Ngesep si Datuk. Bajunya kacak. Wa in yaqulu tasma' liqaulihim, dan bila adanya kelakar, kita orang akan mendengar kelakarnya. Kuat ngenjen. Pandainya kakak. Memanglah tu. Okey kita tu nolong Nabi tu macam ni. Allah SWT beritahu apa? Khusyubun musannadah. Si Datuk macam batang kayu si pakai bersandar kat dinding dia meja. Sakit mata je nangga nak. Entah nangga ada batang kayu tepi macam ni aja. Apa pakai nak tu? Buang ajalah. Pakai pula kayu api je. Si guna. Jadi Allah SWT beritahu macam tu orang munafik. Jadi kelakar mereka seperti Bani Israel dalam ayat tu, yang mana mereka mendapat celaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahawa Nabi beritahu tentang ciri munafik idza haddatha kadzaba. Bila kelakar, haddatha, ada sabdu di sini, haddatha kadzaba, maksudnya bila kelakar memang selalu berbulak. Nya suka up nyempun, nya suka lebih-lebih orang lain. Kau ya, aku tinggi lagi. Aku ni tinggi lagi. Ada aja ceritanya. Ya Allah, nenekku dulu dapat tembak kayu. Nenek kepada nenek aku. Nya lagi ke? Nya si Allah. Simu Allah. Ya, buat saya nak cari tadi. Ni kelakar besar lah. Jadi na'udzubillah min zalik.
Apalagi idza haddatsa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa. Bilanya apa nama teh? Bila berjanji nya akan apa nama? Khianatnya si akan menepati janjinya. Nauzubillah min dzalik. Wa idza tumina khana. Apabila diberikan amanah, responsible, makanya akan khianat. Jadi ya ada dalam hadis ada tambahan lagi bila mereka ada quarreling, mereka berkelahi ke apa, makanya akan berlebih-lebihan. Yang pun apa nama, yang cerita dengan orang lebih-lebih lagi. Cerita yang benarnya tek apa nama nukuk meja aja. Nya sampai tek madah, nya yang kotannya geram aku terbelah meja tu. Nya akan menambah-nambah exaggeration dalam percakapannya. Nauzubillah min dzalik. Jadi tuan-tuan adalah apa nama teh? Satu amaran daripada Nabi kepada saya pun dan kita semua. Jadi nak menang kita cerita menang. Mun si ada ibu nak pandai nambah-nambah. Jadi takut apa? Kita ada ciri-ciri orang munafik sampailah nya kelakar si molah apa yang dikatakan oleh mereka. Sebab ya di permulaan surah Al-Munafiq pun Allah SWT menyebut idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Coba kita nangga penggunaan ayat dalam bahasa dalam Al-Quran tuan-tuan, nya ada maksud bila kita nangga nyempun penggunaannya. Allah SWT menyebut apabila tu ayat pertama surah Al-Munafiqun, apabila datang orang munafik kepada apa nama idza ja'akal, datang kepadamu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padanya sesungguhnya engkau benar-benar pesuruh Allah. Masya Allah, depan nabinya kacamnya, tapi Allah Subhanahu taala beritahu tuklah ending ayat pertama apa? Lakadzibun, la mana-mana pembulak sila tu. Auzubillah min dzalik. Jadi sebab ya tuan-tuan muliakan oleh Allah, minta kepada Allah supaya jangan kita ada jadi suka apa nama bersifat-sifat munafik tu. Memanglah munafik tu ada munafik dari segi akidah dan nyempun akhlak ibadahnya, dan juga ada dari segi ibadah aja, ada dari segi akhlak aja. Tapi kita tu mau jadi orang benar-benar beriman, nak tu semua kita buang. Kita minta pada Allah, minta jauh daripada sifat al-munafikun tu, golongan-golongan munafik. Sebab apa? Mereka adalah sama macam ahli kitab, ngajak orang kepada puasa dan solat tapi mereka tidak melakukannya. Nauzubillah min dzalik. Itu juga lah perkara yang perlu saya sendiri ceramah sia, murid tazkirah sia, apa nama bengkel sia. Jadi mun saya pun si ngamal, bahaya juga saya pun tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah, 4 perkara. Tadi sahih daripada riwayat Imam At-Tirmidzi. La tazulu qadama ibnu Adam yaumal qiyamah min indi rabbih hatta yas'alu an khams. Tidak akan lepas kaki anak Adam melainkan di hari kiamat, melainkan daripada sisi Allah, maksudnya akan ditanya kita semua tuan-tuan, sehingga Allah nanya khams, 5 perkara yang Allah SWT beritahu akan soalkan kita. Pertama sekali apa? An umrihi fima afnah, tentang umur kita, macam mana kita menggunakannya. Afnah, macam mana kita menghabiskan umur kita, apa dipolah kita dengan usia kita. Jadi usia tu adalah ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang umurnya ditetap 50, 60, 70, tapi macam mana kita menggunakan umur kita. Ada yang umurnya pendek tapi barakah. Bagi tanangga Imam An-Nawawi rahmatullah alaih, kesibukannya dalam ilmu, dalam agama, Masya Allah, 46 tahun sampai si kahwin. Kerana kesibukan dengan ilmu. Ada ulama pergi ke rumahnya, nak duduk pun tak ada tempat, penuh dengan kitab rumahnya. Allahu Akbar. Dan nyatuk mengamalkan apa yang dikelakarnya. Mulutnya sentiasa berzikir, baca Quran dah apa semua. Dan nya sentiasa amar ma'ruf nahi munkar walaupun kepada pemimpin. Jadi ada satu ketika nya pun pandangannya bertentangan dengan raja, dengan khalifah masaya. Nya silalik. Raja madah apa?
potong gajinya yang ngajar di Darul Hadis, tempat pembelajaran hadis. Maka apa kata Datuk? Kata dak tentera, wahai khalifah, nya si bergaji. Allahu Akbar. Nya si mau digaji, tuan-tuan. Ya Rasulullah. Tinggi Imam An-Nawawi. Jadi satu kenyataan daripada raja pada masa yang mendapat geram gila dengan Imam An-Nawawi tu yang mendapat, aku ada keinginan nak membunuh Imam An-Nawawi. Tiba-tiba terus di hadapanku satu lembaga seperti singa nak menerkam. Jadi sebab apa? Tu dengan ilmu, dengan kesolehan, kewaliannya. Jadi ya Allah SWT beri. Imam Bukhari pun si kahwin. Masya Allah, bagi tanah berapa ribu hadis telah dikumpulkan olehnya. Yang pun kesungguhannya, tuan-tuan. Bukan macam kini itu, mun saya pun tadi nak cari hadis pun, kita type aja. Ada yang pun websitenya pencarian. Dapat. Dulu orang cari sikit hadis sambut bermusafir berhari-hari, tuan-tuan. Allahu Akbar. Ya, Nabi madah, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa yang keluar untuk mencari ilmu, maka Allah SWT akan mudahkan jalannya ke syurga. Jadi sebabnya, tuan-tuan, yang pun tadhiyahnya, yang pun sacrifice-nya tu semua dikira oleh Allah SWT, jadi berkat ilmu. Jadi kita tu, tuan-tuan, sekurang-kurangnya sisa-sisa hidup saya tu, apa umur kita tu, jadi kita habiskan dalam ketaatan. Kedua, Allah nanya apa, tuan-tuan? Wa an syababihi fi ma ablah. Syabab, syab, daripada berkaitan syab. Syab apa? Youth. Masa youth time tu, masa muda. Sini kita spendkannya. Jadi yang tuan-tuan yang dah lepas, sihatlah nak macam yang Datuk tu masih dalam usia muda tu, tuan-tuan, maka gunakan dengan sebaik-baiknya. Mun sekiranya dulu kita dengan perkara yang kita, Allah masih beri umur kita tu, kita Datuk baliklah. Pernah saya ceramah, tiba-tiba ada seorang datang habis ceramah, Ustaz, saya dulu dengan semayang, katanya. Gagu tuk. Macam ni, Ustaz? Saya madah, gunakanlah untuk qada semula. Jadi kita qada mudah banyak, walaupun banyak sekalipun, Allah Maha Pengampun. Tapi ya, hutang kita dengan Allah perlu disettlekan. Jadi kita solat saja, puasa saja, apa yang semua ditunaikan dulu, tuan-tuan. Sebab apa? Waktu muda tu adalah waktu yang pun sehingga Allah nyebut tentu. Sebab apa? Allah melihat apa dikerja waktu muda, tuan-tuan. Jadi sebab ya, kita nak upbringing untuk mentarbiah, kita memang start daripada nembiak, supaya bilanya Datuk besarnya, mudanya akan berkualiti, tuan-tuan. Wa malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Hatta kita tu, tuan-tuan, aina iktasabahu, sini yang pun source-nya, sumbernya. Jadi sebab ya, kita sentiasa ngambil berat rezeki kita tu, jauhi daripada haram, syubhah, yang ragu-ragu, kita mesti usahalah. Sebab apa? Nya akan ditanya oleh Allah SWT. Wa fima anfaqahu, sini nya akan diinfakkan. Sebab rezeki kita tu bukan milik kita aja. Seperti mana surah Al-Baqarah ayat yang ketiga. Mereka tu beriman, beramal soleh, percaya pada benda ghaib, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Apa yang Allah SWT dah provide, Allah SWT beri, macam ni nya diinfak. Zakat, alhamdulillah. Tiada si wakaf kah, ada si kita nulung ahli keluarga kah. Jadi harta ya, tuan-tuan, harta saya ni apa semua. Wa madza amila fima alima. Allahu Akbar. Apa yang, adakah amal apa yang kita ketahui. Jadi ilmu tu pun adanya pun tanggungjawabnya, bukan kita tahu aja. Jadi kita usaha untuk kita amalkan. Jadi ialah, tuan-tuan, mulakan oleh Allah SWT.
Sa'id bin Jubair rahmatullahi alaih memberitahu, bukanlah bermaksud jika seorang itu tidak beramal makruf dan bernahi mungkar sehingga dirinya bersih daripada segala sesuatu. Mun macam tu tidak ada seorang pun yang beramal makruf dan nahi mungkar. Jadi tu pun kita mesti selamat daripada bisikan syaitan. Syaitan madah kita ampunkan bagus. Sibuk tak negur orang. Katanya nak. Kita pun bukannya bersih daripada kemaksiatan. Jadi seperti mana yang kita beritahu sebelum tu hadis Nabi nak, man ra'a minkum munkaran, siapa nangga kemungkaran depan matanya, fal yughayyir biyadihi, maka hendaklah cegah dengan kuasanya. Fa illam yastati fa bilisanihi, tegur dengan lidah. Fa illam yastati fa biqalbihi, dan tegur dengan hati. Wa dzalika adhaful iman, itu adalah iman yang selemah-lemahnya. Jadi maknanya kita mesti sebarkan ilmu, mesti semestinya kita belum mengamal, kita boleh nyebar. Kita sebarkan juga. Jadi natuk tuan-tuan tapi janganlah terlalu natuk gila. Tahu hukum solat tapi nya pun melanggar. Tahu tentang tu pengharaman tu tapi nya masih natuk. Allahu Akbar. Dah on taman saya beberapa tahun lepas pergi ke satu negara Islam, majoritinya Islam di Europe. Sian tanangga. Sehingga danya tahu benda yang haram. Bila nangga dalam jemaah daknya kumpulan sidaya tadi ada orang puan ke tudung, lalu cepatnya jangan pergi begitu. Tuk kena. Tu ada jual natuk tu. Apa nama? Lagi babi. Maka orang Islam sampai tahap ya tuan-tuan. Kita doalah kepada negara-negara Islam kita yang masih jauh. Bayangkan tahun 2 tahun lepas sebenarnya. Bayangkan kita tuan-tuan. Jadinya dannya tahu tapi nya masih ngambil benda ya. Jadi ada dahsyatnya tuan-tuan sehingga pok pun jadi natuk sidanya. Allahu Akbar. Jadi sebab ialah kita mesti nolong jemaah-jemaah dakwah tu yang nyebar agama Allah SWT tu, untuk membawa orang kepada agama Allah. Apa-apa NGO, apa-apa jemaah yang bawa orang kepada agama Allah, kita mesti nolong. Menyambak jangan sesat sih boleh lah nak. Jadi sebab apa? Untuk natuk tu tadi, ngembak manusia orang Islam bukan saja tahu kepada amal tapi nya ngamal. Jangan jadi macam Bani Israel tu. Nya tahu malahnya mbak ngajak orang tapi nyempun si puasa, nyempun si solat, nyempun melanggar perintah Allah SWT, menyelisihi apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ad-Dhahhak rahmatullahi alaihi beritahu Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahawa dia didatangi oleh seorang lelaki, wahai Ibnu Abbas, sungguh aku ingin beramar ma'ruf dan nahi mungkar. Ibnu Abbas berkata, sudah kamu lakukan hal itu? Jawab lelaki tersebut, aku berharap demikian. Kalau kamu tidak takut akan dimalukan dalam 3 ayat Allah Subhanahu wa taala, maka lakukanlah. Allahu Akbar. Maknanya Ibnu Abbas ada orang datang agaknya madah kami nak mula natuk tu amar makruf nahi mungkar, tapi nyempun belum belum ke arah ya, maka Ibnu Abbas madah khawatirlah dirimu tentang ayat 44 tu, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala ta'qilun. Jadi sebab ya kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala diberikan apa? Taufik hidayah untuk ngamal apa yang kita ketahui. Lalu Nabi mesan kepada Muaz bin Jabal doa, Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik, untuk supaya kita ada sifat ta'yin. Apa maksud ta'yin? Concern, ambil berat. Supaya ada sifat ambil berat untuk solat berjemaah, ambil berat untuk ninggal perkara disukai oleh Allah,
ambil berat untuk kita sampai amalan-amalan tatawu, pun kita usaha jugalah. Amalan-amalan sunat, kita dah menjaga faraid, kita dah menjaga kefarduan, maka kita usahalah untuk menjaga tatawu, amalan-amalan sunat, rawatib, dan sebagainya tu semua dalam solat dah semua. Sebab apa? Dia juga adalah perkara-perkara yang diihtimamkan, diambil berat oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi ucapan afala ta'qilun, adakah kamu ini tidak berfikir, maksudnya adalah untuk kita sentiasa muhasabah diimpun. Pertama sekali tadi Allah nyuruh sidak Bani Israel, coba kita orang mangga diimpun ya, kelakar tapi si ngamal, si molah, malah lebih dahsyat sidaknya tu create, mewujudkan ajaran yang baru, macam-macamnya berdasarkan kepada khayalan, dongengan. Si ada pun Nabi Sulaiman nyuruh molah Haikal Sulaiman. Nya klaim Baitul Maqdis ya, si ada. Yang ada adalah Haikal Sulaiman, Temple of Solomon. Si ada Nabi Sulaiman klaim macamnya, tuan-tuan. Jadi semayang, si ada Allah nyuruh cara semayang gedaya. Palak goyang-goyang dah apa semua. Nabi pun negur kita, jangan kita orang semayang gedaya. Semayang sikit nak garuk kah, natuk kah, nak bergerak-gerak kah, ya semua ujian dalam solat dah. Jadi ya tuan-tuan, macam-macam ajaran-ajaran sidaknya. Nak rambut panjang tepi ya, sideburn disuruh panjang ya. Siapa maulah gedak ya, mundi Israel nun nya dapat elawen tu. Pasal pusin-pusin kan. Pelik ya. Semua yang ajaran-ajarannya semua adalah berdasarkan dongengan-dongengan belaka. Jadi ya tuan-tuan, nauzubillah min dzalik, kita minta jauh daripada perkara kedaya. Kita tu ada Al-Quran dan hadis, kita ada panduan para alimul ulama, maka kita adalah merujuklah. Okey. Habis saya tu ada soalan? Sebelum kita munada masa pergi ayat 45 46. Ya. Okey. Ada soalan melalui handphone berkenaan dengan ucapan wishing Christians during their celebration Christmas. Okey. Apa hukum kita mengucapkan Merry Christmas kepada orang Kristian? Okey. Sebelumnya fatwa memang dah ada dah, fatwa kebangsaan. Jadi para mufti kita dan dah bersidang, hukumnya harus katanya. Ya si madah boleh, harus tu maksudnya molah si molah pulang. Okey. Saya tadi ngecek lah. Apa maksud Merry Christmas? Merry itu maksudnya apa? Cheerful. Kita nak menggembirakan. Giving a happiness. Kita exposekan kegembiraan kepada si datuk. Kemudian Christmas adalah daripada dua perkataan, Christ dengan Mass. Christ, Jesus Christ lah. Mass tu, Mass honoring. Nyempun nak memberitahu kehebatan benda tadi, makanya diberitahu secara mass, secara luas. Jadi selamat menyambut hari Christmas yang besar, yang luas. Pope Julius yang pertama yang declare 25 Disember tu, setiap 25 Disember ya adalah Merry Christmas. Dan tadi saya pun nangga video Allahyarham Ahmad Didat, Syekh Ahmad Didat yang madah
Never. Si ada dalam apa Bible lah, lama kah baru kah perjanjian lama, si ada madah bila Jesus tu lahir. Mun kita ada Al-Quran, ada sunnah nak. 12 Rabiul Awal ya, memang berdasarkan kepada hadis. Tu si ada. Macam ni pop tu yang mimpi kah? Sini datang ilham dek 25 Disember. Maka seasons greeting dia tadi, sambutan dia natuk dia tuan-tuan. 313 AD. Apa AD tuan? Anno Domino tu selepas dan yang pun natuk lah kepercayaan sidanya selepas kelahiran Jesus Christ. 313 tahun pasca barulah sambutan yang pertama oleh Byzantine. Sidak natuknya nyambut tuan-tuan. Jadi sama sekali nya memang mun kita nak lihat yang pun accurate-nya memang natuklah. Sebab saya ada bukti. Saya ada bukti bertulis kah? Bukti lisan pun saya ada. Sumber lisan. Mun dalam sejarah tu tuan-tuan, sumber lisan pun penting juga. Macam orang Melayu nak. Apa sumber lisan yang mengatakan nama Sarawak dah tu, ada nama yang beritahu pada sumberkan pokok kah, cemia kah nak. Tapi tu lisan pun si ada. Nyatang ada diwujudkan oleh Pope Julius tu tadi. Ya kita dah dapat nangga yang pun si ketepatan lah. Lepas ya bila kita nangga yang pun natuk tadi sebutan Merry Christmas ya, memang satu seolah-olah kita macam natuk lah mengiktiraf yang pun kelahiran Jesus ya. Jadi mun bagi saya kita ambil pandangan ulama yang si natuk lah. Bagus si perlu kita madah Merry Christmas. Mun kita nak madah juga kita madah perkataan yang lain lah. Happy holiday during your seasons greeting. Ataupun apa nama kita madah natuk lah apa nama moga gembira natuk waktu cuti kah camia kah. Jadi lebih bagus supaya lebih baguslah sebab kata-kata tu nya akan dihisap dan mau dijagalah tuan-tuan. Sebab kita mau apa nama hanya meyakini innad dina indallahil Islam, hanya agama yang diakui oleh Allah Islam. Maksudnya apa? Kita mesti menjauhi ritual kah, percakapan kah, apa-apakah yang boleh mengganggu gugat akidah kita. Jadi sebab ya benda tu sangat-sangat kita apa nama ambil berat. Wallahu a'lam. Jadi ialah tadi munnya kaitan tentang kebudayaan, maknanya bagi saya dah masalah lah. Chinese New Year pun mau tangga juga. Okey, nyempun natuk ya sebutan mungkin boleh lah, tapi sambutan. Naknanya tok yakin dengan kalender natuknya. Ada tahun naga. Jadi naga tadi dah apa semua. Munnya ada kaitan dengan agama, kita mesti hati-hati atas perkara ya tuan-tuan. Natal lah. Sida Indon biasa pakai perkataannya lah. Selamat Hari Natal katanya nak. Tapi saya lupa tadi ngecek di sini datang perkataan Natal ya. Wallahualam. Cuma tuan-tuan cek lagi lah. Sekiranya ada kaitan dengan keagamaan, maka better kita elakkan lah. After this. Before Christ. Anno Domino.
Oh. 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 Okay, yang pertama tadi, oh, kelak saya ngecek balik lah. Nah sih, apa maksud anno domino ya? Tuan kelak tuan ngecek lah. Ha? Tapi ya yang saya ingat lah anno domino ke apa macam ya lah nah. Okey, tapi apa teh? Ya, Latin lah. Tapi betul lah anno domino ya nah. Oh, oh, istilah Yunani lah mungkin Tapi betul lah kata tuan tadi nya, sama ada selepas Christ ataupun before Christ macam lah. Okey, jazakallah khair. Yang kedua tadi memang ia pun adalah berkaitan dengan agama. Kita ada rest in peace kepada orang bukan Islam. Jadi kita sih bolehlah nyebut sebab apa Nabi memang bersungguh-sungguh untuk berkaitan dengan akidah tu. Ada satu hadis yang mana seorang pemuda Yahudi tu selalu juga nolong Nabi. Maka bila dalamnya Nabi dengar nya nazak. Maka Nabi pergi terus bertemu dengan natuknya pemuda tadi. Maksudnya berdepan terus Nabi terus mbaknya ucap doa kalimah syahadah. Dan biaknya pun nangga bapak pemuda tadi. Bila Nabi mulah macam maksudnya Nabi tu usia sinul bulu, usia balik. Kita berkeyakinan anak-anak bukan Islam punya mati sebelum balik, makanya akan menjadi, ada riwayat madah, pelayan dalam syurga. Wildan. Tapi munnya dah sinul bulu, makanya perlu berakidah yang betul. Jadi sebabnya Nabi tadi terus ngagaknya. Nabi madah ucaplah doa kalimah syahadah. Maka Nabi akan nangga bapaknya Maka bapaknya madah dalam hadisnya, atu Abul Qasim, taatlah kepada Abu Qasim. Itu Nabi SAW. Maksudnya ikut ucap doa kalimah syahadah. Dalam hadisnya Nabi bilanya dah ucap, lepas si lama Nabi akan meninggal, Nabi keluar dalam keadaan muka bercahaya dan memuji Allah. Jadi sebabnya kita si dapat nak madah peace kepada mereka yang bukan Islam, mati dalam keadaan bukan Islam. Mun dalam surah Al-Ghashiyah lagi. Nak jelas lagi Allah madah ayat ketiga dan ayat yang keempat. Amilatun nasibah tasla naran hamiyah. Amilatun nasibah. Apa aja dipolah oleh sidak orang bukan Islam tu yang hidup dalam keadaan si beriman tu, nasibah. Maksudnya apa? Useless, tidak apa-apa. Si dipandang oleh Allah. Tasla naran hamiyah, nunggu api neraka. Sebenarnya Sayyidina Umar bila melalui sebuah gereja, maka ada seorang pederi dah tua. Sayyidina Umar nangis. Kena kita nangis. Sayyidina Umar dah apa? Ayat yang tadi lah, ayat 3 dan ayat yang keempat. Maknanya si layak bagi kita, si patut bagi kita. Memang si patut pun kita madah rest in peace. Walaupun untuk menunjukkan hormat kah, respect kah, si patut. Takziah aja cukup. Jadi ya juga ada kaitan dengan keagamaan. Wallahu alam. Waalaikumsalam. Okey. Apa hukumnya? Mun kita nangga surah Al-Ahzab ayat 56. Setiap kali Jumaat kita akan nangga ayat biasanya. Khatib Bilal akan madah innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ada taklif di sini. Ada homework yang perlu kita pola, iaitu terus kita melafazkan sekurang-kurangnya Allahumma shalli ala Muhammad. Walaupun khatib tengah berkhutbah. Jadi bila dibaca ayat Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Jadi maksudnya seruan ayat mun kita lihat tafsir juga, apabila dibacakan
Maknanya bila dibacakan, sekiralah siapa macam. Jadi zaman semakin moden gini tu, ada radio, ada natuk dah apa semua nak. Bila dibacakan, maka kita natuk. Dan bukannya aja, mun kita ni nangga ada juga ayat Al-Quran yang lain. Ada yang pun Nabi respon kepadanya. Contohnya surah Al-Mulk. Dalam tafsir Jalalain, di hujung ayat surah Al-Mulk ada hadis yang mana Nabi membaca Allahu Rabbul Alamin. Macam ni penghujung surah Al-Mulk, bima imma'in qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima imma'in. Katakanlah, sekiranya bumi tu Allah SWT tarik semua air-airnya semua, siapa nak datangkan air yang mencurah-curah? Maka sunnah kita membaca respon kepada bacaan ayat yang terakhir, sebut Allahu Rabbul Alamin. Maksudnya hanya Allah, pemilik sekalian alam tu yang boleh natuk. Dan sikit lagi surah At-Tin. Di hujung surah At-Tin, walaupun ada perawi madah hadis tu dhaif, tapi boleh diamal. Hujung surah At-Tin, bila kita dengar, maka kita respon. Kita baca ala wa ana ala dzalika minasyahidin. Jadi respon. Jadi responnya sekiralah termasuk juga azan. Nabi nyuruh bila azan maka kita menjawab. Jadi walaupunnya rekod, bagi saya jawab aja. Dapat pahala insya-Allah. Masuk kita doa selepas azan dan sebagainya. Jadi sebab ya natuk. Sebab ayat-ayat Al-Quran tu pun walaupunnya rekod, kita pun mesti respect. Janganlah kita nak molah environment agama kecak semua dalam dengar tu. Ayat Quran dipasang tapi kita beloya. Si boleh ke dah? Jadi janganlah mun tonton nak molah majlis kah, apakah, ataupun pergi ke kedai kah, kita dengar nya nak muang gangguan kah, sihir kedainya apa, dipasang ayat Quran tapi nya beloya. Ataupun main handphone nangga tu Korea ke sana. Jadi si boleh ke ya? Sebab apa Syekhul Hadis Maulana Husain pun siapa yang ngembaknya pergi pasar Satok nak ada sigit kedai orang Islam lah berjual barang nak dipasang Quran tapi yang pun belum yang kawan lah. Maulana Husain terus tutup. Jangan kedai ya. Si hormat. Fa idza quri'al Quran fastami'u wa ansitu. Perintah Allah ya. Apabila kamu mendengar Al-Quran, fastami'u, dengar, wa ansitu, dan concentrate. Baji. Okey, sila. Waalaikumsalam. Jika non-muslimah orang Islam meninggal, boleh kita ucap innalillah? Bagus soalannya. Okey. Pertama sekali, surah Al-Baqarah ayat 50 berapa ya? 56. Allah SWT sebelumnya ayat 55 Allah menyebut ialah asal perkataan innalillah. Ayat 56 surah Al-Baqarah. Sebelumnya Allah menyebut walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Dan kami pasti akan menguji kamu dengan sakit, dengan kematian, dengan kekurangan makanan dan sebagainya. Dan bergembiralah bagi orang yang sabar. Apabila mereka diuji, alladzina amanu apabila mereka diuji, asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apabila mereka ditimpa musibah. Okey, apabila ditimpa musibah. Jadi bagi saya lah, mun orang meninggal tadi, orang yang walaupun non muslim, orang yang kita kenal, orang yang baik, maka saya dah salah. Sebabnya benda yang musibah, sedih nak dengar tadi. Bukannya kaitan dengan nyampun akidahnya tu, tapi kita sebab berita yang sedih. Ya Allah, baru aku makan dengan si, contoh nama dia Michael baru beloyangnya, baitnya semua. Bagi saya lah, saya dah masalah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bagi saya ada masalah lah. Sebab apa? Ucapannya ketika bermasalah. Maksudnya lupa pun mendapat kita ucap ya juga. Daripada kelakar pelik-pelik, nyumpah kah apa semua nak? Pada bodoh kah, batu di pada pelik-pelik kah apa nak? Bagus kita. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lupa kunci aku tadi. Macam ni apa? Nah. Bos nanya, ni kerja inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lupa bos. Macam ni apa? Macam ni apa? Wallahu alam. Sama. Latin no? Okey. Okey. Mesti keluarkan tak sen tu. Okey, masih. Allah.
Jadi ialah tadi tuan-tuan ayat tu tadi berkenaan dengan walaupunnya khusus khitab, kita belajar tafsir tu memang ada sedikit bab namanya khitabul Quran. Khitab tu khataba, nyempun apa nama, nyempun ayat tu tadi refer kepada siapa, Allah mau beritahu kepada siapa. Memang ayat tu memang jelas menunjuk kepada ahli kitab Bani Israel, orang munafik, tapi juga peringatan kepada saya pun dan kita semua hendaklah kita berusaha untuk amila bima alima. Tukarkannya mim dengan lam ya. Amila maksudnya beramal. Bima alima, dengan apa yang kita tahu. Jadi supaya mudah-mudahan kita sentiasa jadi orang Islam yang mengamalkan ilmu-ilmu yang Allah kurniakan kepada kita. Hakikatnya semua tu daripada Allah. Ilmu kita pun yang sikit tu semua pun daripada Allah SWT. Allah SWT suka sehingga orang yang mengamalkan apa yang diketahuinya, makanya akan Allah SWT berikan apa yang nyasi tahu juga. Jadi antara natuk dah. Okey, bukan anno domino macam domino pizza punya, anno domini namanya. Allah alam. Ada lagi soalan sebelum kita tak? Ji, sila Ji. Sebenarnya ada, saya pernah baca perayaan Kristus bukan melambangkan pelanggaran Nabi Jesus. Sebab pada zaman pagan dia celebrate a celebration called Saturnalia between 17 December to 25 December. Isialah perkataan Yuletide dan adat bertukar hadiah. 13 bila dia ada Kristian, so dia ambil perayaannya dijadikan Christmas. Okey. Maksudnya bermula daripada pagan tu lah. Apa-apa pun mun kita lihatnya tadi, bila dah jadi Christmas ya tadi, memang ada mengagung-agungkan Jesus Christ lah. Jadi memang fatwa dah ada mengeluarkan, tapi bila kita saya melihat fatwa tadilah yang memberitahu sebab benda tu dah jadi normal bagi rakyat Malaysia untuk madah Merry Christmas. Tapi kita tadi pun kita benar-benar nak natuklah berhati-hati lagi, ihtiyat. Islam orang kita tu nak ke arah takwa tu nya berhati-hati. Jadi ada lebih kita tinggalkanlah dak ma yuribuk ila ma la yuribuk. Nabi madah, tinggalkan apa yang meragukan kamu dan ambil apa yang meragukan. Jadi itu termasuk juga perkara-perkara yang natuklah maknanya ada khilaf di kalangan ulama. Wallahu alam. Sedikit ya. InsyaAllah semoga apa yang kita belajar walaupun satu ayat tadi dan juga kita perbincangan kita diredai oleh Allah, dikurniakan ganjaran jadi asbab pengampunan dosa, dan kita sampaikan kepada orang yang ada di situ insya-Allah. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.